Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia telah menerima pemakluman rasmi daripada Speaker Dewan Undangan Negeri Selangor Yang Berhormat Tuan Eng Sulim pada 3 Ogos 2018 berhubung dengan kekosongan luar jangka kerusi Dewan Undangan Negeri Dun N32 Seri Setia berikutan penyandangnya Yang Berhormat Prof Dr Shaharuddin Badaruddin yang telah meninggal dunia pada 2 Ogos 2018. Sehubungan dengan itu, saya bagi pihak SPR merakamkan ucapan takziah kepada seluruh keluarga Allahyarham, semoga rohnya dicucuri rahmat Allah dan tempatkan di kalangan orang-orang yang soleh. Berikutan kekosongan luar jangka kerusi Dun N32 Seri Setia, SPR telah mengadakan mesyuarat khas pada hari ini dan menetapkan bahawa satu pilihan raya kecil perlu diadakan dalam tempoh 60 hari dari tarikh kekosongan mulai pada 3 Ogos 2018 untuk mengisi kekosongan di kerusi Dun berkenaan. Bagi maksud PRK ini, SPR telah menetapkan tarikh-tarikh seperti berikut. Tarikh keluar RIM 8 Ogos 2018 iaitu pada Rabu hari ini. Hari penamaan calon 18 Ogos 2018 iaitu pada hari Sabtu. Hari mengundi awal 4 September 2018 iaitu pada hari Selasa. Hari mengundi 8 September 2018 pada hari Sabtu. Tempoh berkempen yang ditetapkan adalah 21 hari bermula pada hari penamaan calon sehingga pukul 11.59 malam 7 September 2018. Bagi urusan permohonan undi pos luar negara dan dalam negara, tarikh buka dan tarikh tutup permohonan adalah seperti berikut. Tarikh buka 8 Ogos 2018 iaitu pada hari ini. Tarikh tutup 18 Ogos 2018 pada hari Sabtu. Pilihan raya PRK ini buat sentak boleh memudahkan urusan oleh semua pihak lah. Sebab kita terpilih pada hari yang sama pada 18 calon pada 8 Ogos. Penamaan calon pada 18 Ogos. Hari mengundi pada 8 September.